Iya nak. Yang satu ha. Sama. Tak ada benar. Nempel gitu. Ada muntah punya ikan mana? Kamu ikan? Saya mau muntah kan. Dan mau jajan kok. Kalau mui dina, mai betawan, mai bimbang ni pun, cerai. Kalian si jaya pun, kalian si jaya. Kamu dapat mui yang dia betawan pun. Ada nama ni pun. Komplain mungkin nak pun, nolong kerja nak pun, mak tahu. Bukan mak mohon, mak awak tahu. Eh, awak tahu ni? Tahu. Dah, main main. Komplain mungkin ke mana pun. Dah, main main tu. Lepas main tu main angket macam. Angket apa? Baik tak dah malam kan? Ah, angket.
nhóc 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 Gracias.